Dan cuci-cuci kasut boot apa semua pun yang yang di akademi tu kena buat. Oh, untuk Budak-budak junior tu kena buat. budak junior tak untuk senior. Ya. Yeah. Macam tu ke? Kalau sini bergaduh orang Ya. Yeah. Putih pula dia. Aduh, lain. Lain tak apa kelihatan. Okey, dengar yo. Okey. Okey, alhamdulillah, alhamdulillah. Macam mana hari ni ada training lagi, doktor? Cikgu, sir. Ada. Biasa kan Hari mengikut ni school buat ni? di tempat. Oh, betul lah. Pasal nak lawan di Bila Cukai tu padang sintetik kan? Jadi kena bagi dia Ah, suara. ya. Ini kita pun senang lah, santai-santai lah cikgu ni. Peminat-peminat ramai ni. Nak tahu tak perkembangan pasukan Perlis ni. Macam mana game semalam tu. Nampak macam banyak lagi homework nak kena buat ni cikgu. Komen sikit cikgu. Ya, sebelum tu saya nak ucap terima kasih lah kepada kelab penyokong Singa Utara ni sebab buat live ni, sembang santai ni. Dan juga penyokong-penyokong yang lain, penyokong lain, rakyat pilih lah yang banyak bagi Ya. motivasi, inspirasi. Kemudian dah dua game dah, walaupun tak penuh tapi nampak ada aura ni tu memenuhi Ada. grandstand. Walaupun Kemudian petang, memang walaupun petang buat hujan lagi. malam pun ada ramai juga datang kan cikgu. Ya. Sentiasa bagi sokongan. Yang tu Alhamdulillah, yang alhamdulillah. buat bagi kuat apa ni semangat lagi. Players pun makin kuat semangat lah bila tengok penyokong sendiri. Dia, dia waktu training pun Encik Anwar sendiri pun duk hadir. Kita bagi, kita support betul. Tengah pun Cik Anwar pun ada 4 setengah duk ready. Kemudian malam Apa? malam game pun saya tengok di grandstand tu baru ada seorang. Orang tu Cik Anwar lah. Duk. Awal, awal tak kalut orang kata. Ah, awal tak kalut, awal tak kalut. Okey okey okey. Awal Okay. tak kalut tengok. Tu macam mana Awal tak persiapan kalut sekarang ya. Ni? Player-player macam mana? Ada yang injured ke apa ke? Bolehkah cerita ni kat peminat-peminat nak tengok? Setakat sekarang yang injured tu syukur kan semalam dia masuk second half. Ya, Tapi tu dia nampaklah. baru syukur tu baru pulih daripada injury. Tu yang dia main second half tu. Tapi tengok semalam tu nak test lah. Nak test syukur tu nombor 8 ni. Tengok asal tengok dia boleh tu bila dia masuk dia ada impact yang Ada lain pada itu. game tu. Ada impact. Dikenal tu. Peter semalam tak main lah. Pasal apa? Oh, Peter. Injak lagi lah. Oh, Peter pasal game hari tu waktu lawan dengan Langkawi, kita lah bagi peluang dekat dia. Dia dah tunjukkan persembahan yang baik untuk Langkawi. Kita dah tahu dah kata dia boleh main. Semalam kita baru nak test seorang lagi striker baru daripada Langkawi. Yang nombor 29 tu. Ya ya Jan Jan. Ha, Dia itulah main tengok. ya dia main tu lah. Dia Nampak ni ada dulunya Akademi Kanban. oh, Ingatlah Kemban Akademi dekat Kanban. dekat sekolah Abi tu. Ah ya. Yalah, Kemban Mula-mula dekat sekolah Abi lah. sebelum sekolah Abi dia buat di Akademi Kanban ni dia buat di sekolah Siasan. Saya rasa betul tu kat PIB kan. Saya ingat macam tu lah. Bila dah ya dia tukar PIB. Jadi Jan ni salah seorang daripada produk Perlis lah juga. Jadi yang kita pentingkan sekarang ni produk Perlis lah. Itulah tengok pun 99% kebanyakan player pun budak-budak Perlis lah. Tengok alhamdulillah cikgu bawa pun nampak ni lah. Itulah persiapan tu saya nak tanya tu lah persiapan untuk ke Terengganu ni. Kira setakat lah ni minor injured sajalah. Ya, minor-minor saja. Lepas tu Oh. syukur pun dah pulih lah.
Kemudian goalkeeper semalam kita tu ada sikit lah. Goalkeeper, first Fazrin keeper, lah. first keeper. Fazrin Fazrin, lah. ya Fazrin. Oh, Fazrin. dia ada sikit InsyaAllah lah lah nampak. dalam. Ya, ada sikit. Tak apa. Fisio kita Weng boleh buat kerja tu. Weng memang, Weng memang terbaik lah dia. Dia dia boleh, boleh cucuk insyaAllah cucuk lah. jauh. Tu Ya. ajalah orang komen ni, nak baca komen sikit. Asri, Asri, Asri Azhar ni. Dia kata tak ada playmaker. Macam mana ni, sir? Playmaker ada semalam tu. Cuma Tu tak dah ni. tak Tak menjadi semalam, tak menjadi. kurang sikit sebab dia dia kurang. ya. Tapi kita dah ubah bila second half tu kita dah ubah. Ubah position sikit. Tu yang boleh Tolonglah bergerak tu. tu macam apa saya baca macam apa posisi midfield kita ada midfield sekarang harap siapa cukup dengan Muiz. Muiz Haziq Muiz Muiz. Muiz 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 Haji Haji Muiz Ya, Haziq 25 eh. Muiz. Kuala Pelih. Tahu tu Nombor dia Haji 25. Kuala 25 Pelih. tu budak kolor banyak tu ni. Kemudian kita Wan Zulhilmi. Wan Zuhaimi. Kita masalah penyudah lah. Macam semalam saya tengok ni, ni pendapat saya lah, cikgu. Duk harap dekat Saddam, kesian tengok kat dia. Yalah. Jenuh. Tu lah. Harap ada flanker seorang lagi ke, tak teruk sikit lah Saddam. Kesian tengok kat dia semalam. Turun naik, turun naik. Nampak dah dia dia puluh lebih, dia puluh. Sadam. Dia pulun semua. Dia betul-betul pulun je. Wah, tengok ha. Sayanglah penalti tu biasalah friendly game macam tu lah. Bukan kita nak tengok result sangat, nak tengok ni lah. Kan kita baru-baru lagi, team pun baru build up. Harap penyokong-penyokong pun support lah. Biasalah baru-baru ni. Kan. Harap tu lah. Kami mengharap lah cikgu ni. Tak ada lah. Ni kira Oh, betul-betul lah. Tu yang saya cikgu nak banyak suruh banyak. cikgu cakap. Ya, cikgu. Tak Saya ada. pun banyak duk dapat WhatsApp, duk dapat teks semua daripada daripada penyokong-penyokong Perlis ni, duk bagi bagi sokongan lah, bagi moral support. Hari-hari ada Support. masuk. Nah, alhamdulillah tu. Dan Kita pelan-pelan lah. Pelan-pelan kayuh lah kita bagi pun naik tak boleh. balik ni. Ya, kita pun tak boleh nak kayuh sorang-sorang. Benda ni kena berpasukan. Kalau dalam padang saja pun tak cukup. Dia kena ada orang yang ke-12 tu. Penyokong InsyaAllah, tu. insyaAllah. Fan tu. Nyokong tu insyaAllah lah. Amat penting sekali. Sekarang pun tengok. InsyaAllah lah. Harap-harap ni penyokong ni tambah main, tambah dah. Dah memang stadium, stadium pun dapat main malam kan. Harap-harap senang lah sikit. Kalau siang ni payah sikit. Kau nampak malam Iyalah, ni, insyaAllah. lepas ni. InsyaAllah lah. Ramai lah akan turun ke stadium lah. Kira dua game tu, okey lah. Ni kira tak ada dah friendly lah, terus terus nak pergi bila pergi Terengganu tu cikgu. 11 hari bulan. Oh, 11 sebelah Jumaat, bulan. Jumaat. Oh. Jumaat lah, game Ahad kan. Jumaat. Dah Ya, 12 masuk hari bulan sini game. lawan dengan game lah. Lepas tu masuk sini dengan mana dah? Saya tengok jadual lupa dah. Ha cikgu. Masuk masuk main dekat home. Tak silap saya lawan Tok Janggut lah. Dari Kelantan. Tok Janggut tu apa jadual yang mula-mula dulu patut kita jumpa dengan Tok Janggut. Ah, First tu lah. game. Oh ni tu, Tu dia, ada dia tukar perubahan pula kan. lah jadual. Apa ada perubahan Ya saya dia tengok dia jadual bila hang. dia perubahan tu. Oh, Tapi saya tengok jadual alhamdulillah lah lama kita tu. kena. Kita tak kena alhamdulillah cukup dengan kita tak kena Sabah Sarawak. Kita tak kena pergi lawan dengan Jaguar Kinabalu apa semua tu. Jaguar Kinabalu. Kucing. Kalau Paling kena pergi paling sana jauh pun. bajet lah. Kos ya. Jenuh juga kos lah.
paling paling jauh pun sini apa Pantai Timur lah cikgu kan, paling jauh pun kan. Lepas tu, lepas tu dia dekat Lembah Kelang saja yang paling dekat pun. Itulah dok main ikut Ya, main. ya, ya. Ya. Itulah dah Ni harap pun main pihak penyokong-penyokong dia. Dia cikgu. yang harap menyokong-menyokong. Tak ada. Itulah saya pun harap lah penyokong-penyokong hak duk Terengganu tu kalau ada masa pilah tolong tolong sokong kami ikut jauh nak pergi ni. Kan nanti kalau ada orang dekat kawasan-kawasan Lembah Kelang tu duk minta lagu tu lah. Ada dua tiga orang pun tak apa lah, bawa bendera ke apa ke. Kan. Ah, Kami pun ya. insya-Allah lah lepas-lepas ni kita akan ikut lah. Oh. Tu nak harap ni penyokong-penyokong okey. Kalau nak tanya apa cikgu boleh komen kat sini. Nanti saya pun nak tolong tanya apa-apa ke. Ni ni kawan kawan cikgu ni geng Skodermon ni apa? Nazwan. Steady skor 4 jus. Semoga berjaya Perlis United. Ah. Ni geng-geng geng Skodermon ni. Ramai geng tim Skodermon ni masuk eh. Malam ni. Ya, ya, Support ya. cikgu ni. Okey. Saya nak tanya lagi satu. Macam siapa tadi? Tadi ada tulis. Pasal liga. Bukan Pasal pasal Liga. liga boleh. Tak, Ya. tak, tak. Okey, cikgu nak cakap pasal Liga boleh. Okey, pasal Liga boleh. Ada salah satu, ada juga orang minta suruh saya tanya. Dia untuk bawah umur kan? Okey, cikgu komen lah. Ya. Adakah nanti kita boleh buat pemilihan untuk pemain-pemain yang akan datang dari situ? Cikgu? Itu salah Bakat-bakat satu mungkin tujuannya. datang. Saya Ya, bakat-bakat ya. tu sayang lah. Ramai. Pelih ni bakat-bakat ni ramai. Tapi tak ada tempat nak explore ke. Duduk tengok. Itu Tapi salah terima kasih satu lah pada MSN. tujuannya lah. Ya, terima kasih kepada MSN. Itulah terima kasih MSN lah buat lagu tu. Minta harap-harap penyokong pun. Bila support lah. Liga tu pun okey lah. 10 team je. Padang, tak silap dia, Padang C kot dia orang guna. Dan Padang A, Padang A sekarang tutup sah, untuk Padang A ada juga, Padang C pun ada juga. Padang A ingat tutup ni 2-3 hari untuk nak maintenance, untuk nak buat bagi game tu rest sikit lah. Ya, ya, ya. Itu tu lah cikgu cerita sikit lah tim macam mana ni. Malah tibu pun mistik 2 kali. Itu Kita bila dah lah. lah. Dah buat correction lah Buat tadi, postmortem petang lah. tadi. Dah buat postmortem lah, buat correction. Sebab sikit saja dia punya kedudukan dia tu rapat sangat dengan seorang lagi center tu, Suhaimi. Dia rapat sangat positionnya. Jadi bila miss tu, miss dua-dua orang sekali ya. Patutnya dia ada jarak dia sikit. Ada distance Dia lah. ada jarak. Nak cover Suhaimi tu. Sebab tu kalau bola bola yang bola tinggi yang tu, dia miss Suhaimi tu Dia dia tengah masih ada celah. lagi lah. Dah saya faham. Kalau dia rapat Itulah sangat, kami. dia tinggi, dua-dua tinggi, dia miss, miss dua-dua sekali. Itulah. Saya pun tengok lagu tu lah. Macam saya tak kisahlah semalam game kalah ke apa. Cuma nak tengok permainan tu. Harap improve lagi lah. Tapi berat lah. Tapi kita pun tak harap lah. Tahun ni tahun pertama kan. Biasalah. Ini pun cikgu pun first time ni. Pegang tim atas ni kan. Ayo. Sebelum ni, First time ni. saya assistant Super League. Sebetulnya assistant Cikgu Jan kan. Haji Rahman. Ya, Super League. Tahun 2003-2004 tu. Tapi dulu biasa jadi pengarah juga. Ya. Ingat Astro dulu. Ya. Rancangan Astro dulu. Lepas tu MS tahun 2005. sukan sekolah ASEAN, 2005. sekolah ASEAN. Sekolah ASEAN dulu pernah kan? 2007 tu final dengan Korea. Sekolah ASEAN saya ingat, saya banyak ni. Data-data cikgu ada duduk, duduk dalam otak juga sini. Sekolah ASEAN 2 kali kot cikgu. Betul Ya, ya? dua Di kali. China sekali ya? Di China kan Di sekali? China sekali. China sekali. Saya ingat yang tu di China sekali. Yang di Dia adalah China tu pengalaman. saya ya. Saya bawa tu grup yang menang
Suzuki Cup tu, Fadli Shah, Fazail, Pak Zai grup tu yang menang tu. Lepas tu Amir, cikgu apa tu? Amir Ya, boleh ya. Penang dulu tu. Amir Ya, Penang ya. dulu kan. Grup tu Lompat lah yang mereka. Suzuki Cup. Ya lah grup tu. Lepas tu cikgu pun pernah di Fulham kan. Ya, ya. Pernah dia dulu. Itu Ya. buat apa cikgu dulu di Fulham? Cerita sikit. Ceritalah pengalaman tu kami nak dengar. Waktu Fulham tu macam mana? Time tu kita buat pemilihan budak-budak di Malaysia ni ada 1,600 orang. Last kali Sangkut lah. lalu seorang budak Johor bawa last kali dua orang tu bawa ke Akademi Fulham lah. Jadi saya berkesempatan lah jumpa dengan Al-Fayed tu. Dia waktu tu Al-Fayed yang owner Fulham lah. Owner Fulham lah. Waktu tu Fulham pun tengah duk naik tu waktu tu. Waktu tu Van der Sar keeper Fulham lagi waktu tu. Tak silap dia. Ya. Kira pengalaman Kira lah, pengalaman paling paling berharga cikgu lah tu. Boleh boleh pergi ya. join dengan kan. Bukan senang tu cikgu tu. Tu lah banyak juga pengalaman-pengalaman cikgu Kemudian harap tu bawa pengalaman tu di Perlis nanti lah. bila di akademi sana tu dia punya corak latihan dia memang demand dia tu kualiti. Demand dia tu tinggi. Di sana tu budak-budak umur 19 apa semua tu depa dah treat macam pro dah. Di akademi tu depa dah treat macam pro dah. Tak ada apa ni siap minuman apa semua tak ada, bawa sendiri semua. Oh, bola pun kena bawa seorang sebiji lagu tu lah. Macam style Jepun lah. Dia, Lagu tu lah. ya, ya, ya. Mereka latih macam tu, disiplin. Disiplin, Kemudian faham-faham. Yang junior tu akan jadi ball picker buat tu game. Jadi ball picker tu satu penghormatan. Pasal boleh masuk stadium. Ya, Waktu ya. senior players Tapi duk main tu, senior players duk main, so dia orang academy boleh duduk tepi punya dia lah. player jadi dia boleh tengok game. Dua tiga. Dia boleh duduk tepi padang, dia boleh tengok game. Ya lah, So macam dia dapat. konden itu, berpikir tu. Ya. Jadi kita di sini. Liverpool berpikir. Ya. Kemudian cuci-cuci kasut boot apa semua pun yang di akademi tu kena buat. Oh, untuk Budak-budak junior tu kasih kena buat. budak je untuk sini ya. Ya. Macam tu ke? Kalau sini bergaduh orang pun Ya. lah. Kalau sini. Kalau buat yang tu. Oh, Zana. Tapi mereka terpaksa. Oh, memang macam tu. Dia orang kena buat macam tu lah. Yang ni lah yang apa ni, belasan tahun ni yang baru nak up ni apa ni dah culture dia macam tu, budaya dah macam tu, jadi dia dia shock pula tu. Player player Sanggup yang lah. anak-anak to serve dia senior tu, dia pun shock. Habis macam kadang-kadang pun yang hak tu pun bukan semua dapat kontrak juga kan cikgu kan. Ramai-ramai tu pun Ya, kan. ya. Ya, ya, ya. Ya, ramai-ramai itu bukan semua. Sebab tu bola ni kira satu investment lah. Tapi ada risiko dia juga. Bukan Yalah, ada bukan risiko 30 orang. lah. Kata satu batch 30 orang. Bukan 30 orang yang akan main Super League. Betul. Betul cikgu. Kan. Dia macam macam ni Macam lah, macam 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 saya duk cakap bisa cakap cikgu bila presiden dia dulu presiden bawa 21 kan. ya. Bila dia umur lebih, dia nak pergi presiden tak boleh, nak pergi naik atas pun kadang-kadang waktu tu lah. Cikgu kan kita bisa bincang kan. Kadang-kadang waktu tu lah.
kadang-kadang dia tersilap sikit ya. Dia tak boleh masuk dah. Lepas tu sekarang pula tim pun pelan kurang. Kan? Tak Ya, macam ya. dulu. Dulu banyak tim. Saingan tu banyak juga kan. Itulah. Memang betul kena berbakat lah. Sekarang ni. Nasib memainkan peranan jugalah. Kadang-kadang tengah nak naik dia injek. Ya, ya. Itulah sekarang ni macam itulah. Penyokong-penyokong polis ni memang tengah duk ni lah. Mengharap kan. Saya ni pertama kali ni saya buat live ni. Kira biar orang kenal lah muka dalam page ni. Kan. Pasal memang lah Yalah. duk harap. Memang saya mengharap betul-betul lah. Cikgu betul, betul. Bukan saya nak harap jadi juara. Tak harap. Saya harap bagi saingan je. Ha, pasal kita baru mula cikgu. Baru mula. Janganlah macam semalam kalau pun saya tengok komen-komen ni. Itu biasa lah. Tapi saya suka juga biar kalau tu ada juga sifat postmortem. Biar kalau awal tu orang kata kan. Jangan nanti dah game nanti baru dia rasa. Baru dia duduk kacau. Cikgu pun duduk kacau lebih kan. Tentu lah. Okey lah cikgu. Kita kali nak sembang lama-lama ni. Biasalah sikit-sikit lah. Ya, ya, Lama-lama ya. ni nanti Nanti kita. kita sembang lain, sembang lain. Nanti kita sembang lain lah cikgu. No. Terima kasih lah kena join. No, no. Oh, okey. Okey, Assalamualaikum cikgu. saya nak Boleh buka ucapkan kecepatan terima sikit. kasih. Terima kasih kepada Cik Anwar. Terima kasih Banyak kepada banget sudah semua lah. dalam kelab ni. Abang Anwar, apa muda lagi? Duk encik apa? Duk panggil encik. Apa ni, semua penyokong-penyokong yang hadir di stadium dan juga hadir waktu training, kemudian kot jalan pun ada yang duk bagi sokongan. Thank you. Terima kasih semua. Assalamualaikum Terima warahmatullahi kasih. taala wabarakatuh. Waalaikumsalam cikgu. Semoga berjaya. InsyaAllah. InsyaAllah. Nanti kita berjumpa lagi lah dengan cikgu John nanti. InsyaAllah nanti kita try ambil player-player pula macam mana. Okey. Selamat malam. Jumpa lagi.